Guna peh, kita ni buah modal. Tak baik rendah-rendahkan orang. Kadang-kadang kita perlu mengalah walaupun sebenarnya kita nak salah. Hello guys. Okay, today, hari ni saya nak buat apa? Hari ni saya nak buat konten Suka Neka Cikgu. Kita berkumpul geng-geng cikgu-cikgu lelaki. Kita buat Suka Neka. Banyaklah kita buat Suka Neka jalan macam laba-laba ke apa semua. Tapi boleh rasa, jom kita start the konten. So hari ni kita ada Yadin. So konten saya nak buat dengan Yadin sekarang ni adalah konten Konten apa? Mu ni cikgu kau gapo? Hari ni saya buat konten jalan laba-laba bersama Cikgu Pai. Mana ada Cikgu Pai sini? Syam. Cikgu Syam. Nur Hasnah. Hazli Syam Hasnah. Kita bersama Cikgu Nur Hazli Zam. Hazli Syam. Yang pertama ni kita kena jalan laba. Ai cikgu ni memalukan saya ni. Hari ni aktiviti. Aktiviti gapo? Gak pakai baju batik ni? Iyo dah aktiviti cikgu batik lah hari ni. Hei! Okey, Pia. Pia kena tengok lah siapa pun benda lah. Jalan labu gini. Ai cemar baju cikgu. Cemar tak apa, kita ada baju. Cikgu ada baju, kita tak ada baju cikgu. Boleh lah. Baju ni panas cikgu tohok ni, ayu ulau ni. Okey, kita jalan labu ada kaki datang ni. Ha, kan? Cikgu, gapo ni cikgu? Maskara. Okey, ini apa cikgu? Ha? Maskara. Benda ni kat sekolah. Cikgu, ni. Cikgu tak boleh tunjuk teladan yang buruk dekat anak-anak. Lipstick. Lipstick. Ha. Cikgu. Cikgu. Saya ni cikgu disiplin cikgu. Ya. Yeah. Jadi saya tahu mana hok boleh hisap, mana hok boleh sapu. Okey dah cikgu. Panggil. Panggil, sini. Sana. Kata. Allah sakit tau. Baik cikgu. Cikgu ajak saya, cikgu cabar saya. Saya boleh buat cikgu. Gapo cikgu buat? Mari. Mari. Tanya cikgu. Awak pergi. Awak memegang nama Nur Hazli Syam. Nama pok saya. Jadi saya tak boleh buat. Ini nak buat satu lagi cikgu. Buat apa awak tak akan baju sekolah ni? Ha? Cikgu, cuti ini. Cuti? Cuti. Ini cikgu seni. Saya guru disiplin. Hai, tak disiplin mana? Kalau masuk ke rumah ni, ke baju ni. Cikgu pindah rumah ke kan? Streetwear, tak gini cikgu. So, yang pertama. Suka neka yang pertama, cepat. Hai, ni kita ke Melayu, ni tarik. Silap boleh. Okay, cikgu. Cikgu Hazli Zam. Hazli Syam. Hazli Syam. Bapa ni cikgu? Cikgu? Ya, saya lebih dan ni cikgu. Saya lebih dan ni. Kata cikgu buat lah. Cikgu Suwi. Busy tak apa-apa kita buat. Ni cikgu sama tidur kereta ni. Buat lah. Gadah-gadah. Cikgu tunjuk lagi. Contoh. Benar cikgu nak buat benda lain tak? Ha? Cikgu nak akad tinggi lagi benar tak? Macam akad tinggi lagi. Ni bukan cikgu disiplin ni. Apa ni cikgu? Cikgu boleh pakai benda ni. Suka neka. Ha. Pinggang yang tu pinggang. Bukan cikgu. Ha? Cikgu bodoh ke cikgu bodoh? Dok tinggi lajak tu. Mana saya boleh buat? Ni ambil lajak gini. Ni kaki ni. Ha? Kaki ni. Ni tapo ni. Ha. Masuk ni. Masuk. Masuk. Cikgu ajak saya balah ni bukan suruh buat. Bukan. Cikgu. Bukan reka? Ya gini cikgu. Cikgu nak pahal. Kita ni bermoda. Kalau boleh, orang kata bergur tu sipil cikgu. Okey, kita buat ni keluar macam ni keluar. Kita bermoda. Ni. Kalau kau depan tak? Kau belakang, you turn. Patuh pinggir kahwin cikgu. Kahwin rumah lah, kahwin tua tu. Bapa lu buat benda bergerak-gerak gini ya? Itu energetik untuk mengarasi energetik. Tak energetik mana kau lupa tu sangat. Kalau cikgu ni patut tulis dia. Pakai tu. Ada tulis ah. Ada betul. Magilah. Sebab. Mereka. Jangan cikgu Syah. Di sini. Ni. Cikgu Ayu awak sabar. Saya belajar dengan tu. Saya boleh buat. Sewe ajar hanya boleh. Cikgu Hani tak boleh pakai mana cikgu Hani. Cikgu ni expert buat benda gini. Saya bapa. Cikgu.
ni swear, swear aja saja okey, awak cara jalan lama. Swear. Aktiviti tu lah. Jalan lama. Ni. Lah senang. Ni tengok ni. Saya belajar dah ni begitu. Eh, hak tu berat cikgu. Gana Sir Adam nak buat. Hai. Hai. Jangan. Saya tak terlibat. Kau wei tak ayak. Saya tak ayak cikgu hak ayak. Bukan saya. Saya tak bersalah. Ha? Sewa. Ya, sewa. Ya, sewa macam. Cikgu. Cikgu orang muda. Kalau saya hak tu buat, cikgu tengok saya buat eh. Ha dah. Cikgu tengok saya buat eh. Ha. Belah mana hujan bah. Sakit cikgu. Sakit. Oh. Buat cara saat ni tak sakit. Gan. Oi. Hak ni kalau salah musim tak ngajar saya esok cikgu. Buat paling simple. Okey, saya buat paling simple. Senang. Okey. Kau tu auto susah hon sini. Ha ha. Hai. Oi. Jeje. Kita panggil cikgu Mei, cikgu Mei. Cikgu Mei. Cikgu Mei bijak sikit. Hari ni suka neka cikgu. Hari cikgu suruh buat suka neka. Hari cikgu ada dua option. Cikgu bapa. Lepas dah. Astaghfirullahaladzim, tak baik. Rendah-rendahkan orang. Ah, Ustaz Meh. Ustaz Meh. Ya Ustaz, gini, challenge pertama. Jalan labo. Ha? Jalan labo. Astaghfirullahaladzim, saya tak buat benda-benda macam tu. Ya. Ha. Dia tak buat sebab dia Ustaz. Ya. Saya tak buat sebab masalah pinggir. Ya. Ustaz tak buat. Apa kata awak buat? Buat dah ni? Awak buat jalan ke bakar. Gitu? Siapa yang ajar aku? Cikgu eh? Buat. Hai cikgu. Saya sorry dah. Sorry cikgu. Cikgu. Ha. Ini cikgu mabuk. Cikgu ni pandai buat ke? Dak eh. Cikgu ni pandai buat. Dak eh cikgu. Cikgu ni pandai buat. Sabarlah cikgu. Bapa pakailah meja mari sekolah eh. Ini ada. Ya ni ada. Pakailah meja. Saya susah. Jadi saya selalu beli baju-baju sekolah untuk anak murid saya aja. Eh tak susah mana cikgu pandai dengar aja. Beli baju pada murid. Tapi cikgu ni bawa biar dia beli. Yalah. Mu kata mu susah. Ustaz sabar ustaz. Ustaz sabar. Ustaz tidak boleh bersabar. Assalamualaikum. Dah padah. Eh tok Ustaz Haiman dah. Cikgu. Ya. Cikgu tak ajar macam mana anak-anak murid cikgu. Eh ni bukan anak murid saya. Ni cikgu. Cikgu disiplin. Apa cikgu? Ada cikgu disiplin. Tak disiplin. Cikgu babu. Cikgu. Kita dah dapat masa suruh buat. Ha. Jom. Jom. Kita dah dapat masa yang suruh buat. Meh. Tutup aurat, tutup aurat. Panel VIP dah. Panel VIP dah. Tutup aurat. Ha. Dah. Aurat yang terbuka. Era. Mujal lagi. Tiga. FIP ni cepat. Cepat Eka. Ini oh FIP ni. Pertandilah dia pakai nama. Apa eh? Tersiumi-siumi. Oh. Makan tu jangan sampai jambang eh. Makan tu jangan sampai jambang eh. Gana ni, gapo plan asal benar? Ni? Hmm. Duduk. Aira. Nak duduk lah. Duduk. Cikgu duduk, cikgu. Teacher. Ah, Syami. Meh. Suka neka hari cikgu, meh. Cepat. Duduk. Duduk gini. Begini. Mana boleh buat pin dah bodoh. Oh, jat kata. Ha? Cikgu perempuan mana boleh duduk itu? Yang main kat kau lah. Cikgu. Bagaimana? Ha, laki macam tu. Perempuan macam ni. Apa yang cikgu buat? Okey, saya tunjuk satu lelaki, satu perempuan kan. Bukti. Okey. Ni. Tangan buat gerak sikit. Gerak sini. Cepat. Selesai tu. Dia tengok media tu. Ha. Ha, gitu. Lepas tu, kira dalam 3, 2, 1. Buat lah. Ha. Cikgu boleh tak ni? Saya risau sebenarnya. Jalan gini boleh tak? Eh,
Dia bukan soal berat cikgu. Ha. Dia soal pemakaian cikgu. Healing. Healing. Kena buat macam ni. Ni tengok Encik Jami duduk. Duduk Encik Jami. Cikgu cemar dah seluar tu. Tak apa, seluar dia pakai hari ni je. Duduk macam ni. Macam ni. Macam ni. Nah, duduk belakang tu tepi-tepi. Tepi sikit. Ha, tu tu. Ha, ni. Kalau betul ada cikgu macam ni confuse tu. Boleh, boleh. Tengok ni. Aha, ha, begitu. Lepas tu, step kedua, tak nak pergi ke depan. Tak boleh, dia tak boleh bergerak belakang. Ni. Ni, ni. Ni. Tapi cikgu boleh, cikgu. Ni. Ah, ha, macam tu. Cikgu Syami, awak awak memang tak tekan je. Salah ni kalau nak kotor-kotor orang, ni ngajak orang. Ha. Ah, ha, okey Mi. Pandai Mi. Boleh Mi. Nampak masa depan tu. Nampak masa depan tu. Keren. Keren. Dah, dah tu. Okey Lami, okey Lami. Boleh, boleh, boleh. Lah. Boleh. Okey Lami. Aku takut kau kena gaul lagi. Eh. Eh. Ini cikgu kena pergi askar tu. Cikgu tadi askar. So bagi lelaki dah settle. Saya nak ajar geng perempuan pula. Okey guys, hari ni memandangkan aku ni cikgu disiplin. So, aku nak ajar korang cara bersukan. Bersukan. So, korang tengok aku dulu. Dari belakang kan. Tukar tengah. Tukar tengah. Ah, tepi ya. Ni. Dan akhir macam ni. Kita jalan. Kita pakai kain. Ha? Perempuan. Perempuan dia duduk sini, duduk sini kan. Perempuan kau duduk sini, tengok baju aku kan cantik. Di sini kan. Lepas tu, kau jalan sini. Tak payah panggil aku beli. Bersukan. Kalau nampak aku tak elok dia buat, aku sendiri yang ha. Ha, boleh tu? Okey, pandai. Pandai. Ha. Yeay! Ha. Kenapa teknik mengemuk kan ni? Sebab ni Abah Ali dah cakap, nak kena basuh. So, aku ajar cara mengemuk. Macam begini kan teknik mengemuk. Ha, yang kedua, kau jalan sini kan? Masa macam tu. Itu adalah kalau kau ni lain. Itu adalah teknik contoh kalau kau kena ada hantu kacau kau malam-malam kan. Kau buat macam tu. Contoh kalau kau pergi momoh-momoh, momoh tu cakap engkau ni ada pesaka ke apa. Pesaka lagi. Macam ni. Ni kan. Jika kau nak buang buang bagi kena kuat semangat. Ah, itu cara dia. Lepas satu lagi. Ini daripada atuk aku yang ke-17. Ramai. Sepatutnya lelaki yang paling ramai-ramai nenek sepatutnya. Ah, sebab isteri atuk aku 25. Termasuk yang tahun lepas ni. Buat main game. Dia So, step terakhir ni untuk halau-halau semua jenis apa cakap eh? Yang betul-betul hardcore punya saka. Okay. Cuba macam ni. Ni kan? Ni macam ngomong-ngomong pelantai. Tadi exercise untuk perlukan badan. Ni. Kau kena pakai baju macam ni esok. Kau duduk macam ni. Macam ni kan? Mula-mula buat macam ni. Ha, macam tu. Yang kedua. Jebalai tanah, jebalai bumi, turun tanah, kau dah hanya cepat, cepat lima, kau dah nyapak nyawa dua orang. Macam tu tak? Ni. Haa. Haa, gitu. So, kau duduk macam ni. Kan? Yang ni bahaya sikit. Ajar mahu semua dekat kaki aku. Kau macam ni. Pusing. Haa, macam gitu. Okay. Cuba kau buat. Sajalah aku kurang. Ini aku tak nak buat kau tiap apa. Cikgu Sair. Aku guru disiplin. Macam korang tahu kan, dekat YouTube tahu semua. Yang aku ni bekas cikgu disiplin yang 5 tahun lepas aku dah bersara. Sebab
Sebab tu masuk AI. Kuat main game. Hukum menipu. Tak tahu. Patutlah begini perangai ni. Ayalah. Sebab aku tak pernah menipu. Aku manusia yang paling perfect dalam dunia. Tiada manusia yang mengaku dirinya perfect. Sebab aku mengaku, sebab aku dah tahu aku pernah kekurangan. Semua manusia perfect. Tak, semua manusia ada kekurangan dan kelebihan masing-masing. Baik, cukup enak. Setiap manusia mempunyai kekurangan dan kelebihan masing-masing. Jadi kita manusia ni tidak perlu merasa diri ni betul. Kadang-kadang manusia ni perlu kita mengalah juga dalam situasi mana. Kadang-kadang kita perlu mengalah walaupun sebenarnya kita tidak salah. Kadang-kadang orang diam tu lebih kelihatan bijak berbanding orang yang banyak cakap sebenarnya. Tapi sebenarnya kosong. Okay, sudah 1 minit sudah ni. Okay, part tadi FIP dah, nanti kau repost kan? Okay, nah, FIP? Repost. Okay, sebagai manusia ni kita jangan terlalu melonjakkan diri. Macam tu lah, sebab aku tengok tadi budak tu salah Sarah buat cara macam tu kan? So, kepada lelaki di luar sana, rendahkan diri anda. Janganlah jadi macam orang sebelum ni. Saya tak pernah macam tu, saya tak pernah riak pun. Boro je? Kau tahu apa tu boro? Apa boro? Apa? Okay, kau post konten ni, nanti kau tanya orang apa tu boro. Boroi. Kau buat ni. Boroi. Kau boleh buat macam ni. Luk. Luk. Laju-laju. Dengar, laju lagi. Macam pulu-pulu. Laju-laju. Kita jumpa dengan konten.